Saya sebenarnya lama dah nak kabur kat awak ni. Ya, cakaplah. Saya sebenarnya kan, saya lama dah perhatikan awak. Jadi, saya suka dekat awak. Okey, lepas tu? Awak sudi tak jadi peneman hidup saya? Gana saya nak kabur kat awak. Tak apa, kalau awak tak mau cakap pun, awak bagi bahasa isyarat je. Saya ni nak kena tangan adik-adik saya lagi. Saya ni nak sulung. Tak ada masa lagi nak fikir rasa cinta ni. Oh, ya ke? Kalau macam tu, tak apa. 1 week later. Assalamualaikum. Awak, saya ada something nak bagi tahu awak ni. Benda. Saya dah lama sukakan awak. Bukan saya tak boh. Sebab saya tak handsome. Tak handsome macam Hanbi apa semua tu. Tak apa, nanti saya pergi Korea, saya buat pembedahan plastik macam Bame. Tak Bame pun Benatang boleh. Dok. Mami saya dah suka orang KL. Oh, ingat saya suka enggaklah mami awak tu. Betul lah rambut mami awak tu macam Spiderman. Ush, boleh cakap ganu rupanya. Gilo. Bosannya lah nak buat apa eh. Hello. Hello awak. Ya. Bapa ke saya ni? Okey, sekarang ni saya nak khabar. Memandangkan saya dah habis belajar, awak pun dah habis belajar. So, kita pun dah ada kerja masing-masing. Okey, saya nak khabar sebenarnya saya dah lama sukakan awak. Bagi saya dah masa 5 minit boleh tak? Saya mandi jap, saya dah mandi lagi. Saya baru balik. Okey. Okey. Jap eh. Okey. Awak mandi ke? Lama now. Kau mandi jenazah ke, Hanat? Awak. Ada benda awak nak jumpa saya ni. Awak dah lah ada suka saya tiba-tiba je panggil-panggil saya. Awak sebenarnya saya nak kawal benda kat awak ni. Sebenarnya saya suka kat awak. Oh, seriously? Sejak dari mula-mula saya kenal awak lagi saya suka kat awak. Jadi sekarang ni kita couple lah. Dok, saya sebenarnya nak khabar ke kawan awak yang nama Nizam tu. Saja je test kat awak. Okeylah, bye. Mengapa ku sering diarah? Siapakah aku pada dirimu? Sering ku memujuk hatiku. Sama lama hai sang tangisku. Jangan kau ikutkan rasa sedihmu.